Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Assalamualaikum. Apa khabar? Hari ini kita pergi kepada pengurusan kita yang ke-6, buku Bisikan Pembuka Rahsia Jiwa. Okey. Sebenarnya kita pergi kepada poin yang kelima. Sekarang kita pergi pada poin yang ke-6. Best, iaitu tajuk ni adalah pimpin keluargamu ke syurga. Wow. Nak bawa diri sendiri pergi syurga. Lepas tu sekarang ni kita sebagai ketua keluarga, kita nak bawa keluarga kita pergi ke syurga. Okay, kita tengok apa yang penulis cuba share dengan kita, iaitu Fakir Allah Ibrahim Syakiri. Okay. Nabi bersabda bahawa di akhir zaman, bila akhir zaman sekarang lah akhir zaman, sebab Nabi kita kan Nabi yang terakhir kan. Simple lah. Sekarang orang kata akhir zaman dah tak keluar lagi lah, tak muncul dajjal lagi lah, tak nampak tanda-tanda lagi lah. Simple je, mudah je. Tanda akhir zaman pun tu dia, kita adalah umat Nabi Muhammad. So Nabi Muhammad adalah the last Nabi kan, the last prophet, Nabi yang diutuskan yang terakhir. So kat situ dah menunjukkan sebenarnya kita umat akhir zaman lah. Tak payah lah nak tunggu Dajjal keluar lah, nak tunggu apa peperangan Armageddon lah, apa benda lah. Tak payah, senang je. As long as kita ni umat Nabi Muhammad, yes, kita akhir zaman. Okay, simple. Ibu-ibu akan melahirkan Tuhan, mak akan melahirkan Tuhan pada akhir zaman. Ya benarlah engkau wahai Nabi Muhammad, pada zaman ini ibu bapa gerun pada anaknya. Mereka sudah hilang hak untuk menasihati anak. Adik ibu yang dibayar gaji untuk jaga cucu. Ramai ayah di ibu kini memutuskan matikan yang sakiti anaknya yang dulu datang sepenuhnya yang penuh. Bila dewasa, anak sudah lupakan mereka, tidak dijaga perasaan mereka yang ingin perhatian. Apakah ini adalah ujian Tuhan atau musibah? Wasabar sebelum kita menyalahkan takdir. Allah tidak menzalimi hamba-Nya. Allah amat menyayangimu. Dia menjadikan hukum alam dengan sebab dan musabab, dan Dia tidak mengubah nasib dirimu jika engkau tidak mahu berubah. Kita manusia sibuk menyalahkan anak aku bermasalah, anak aku ni tak dengar cakap, anak aku. Tapi sebenarnya kita muhasabah diri kita balik kan. Allah cakap kita akan ubah nasib satu tahun tu, melainkan kaum tu yang mengubah. So macam mana kita nak ubah anak kita? Sebelum kita ubah anak kita, kita ubah diri kita sendiri. Sama jugalah bila saya berkongsi, sebelum kita menasihati orang lain, kita sebenarnya terlebih dahulu menasihati diri kita sendiri. So if you want to change the world, you have to change first. Kamu nak mengubah dunia, kamu kena ubah diri kamu sendiri dulu. Okay, sifat dia mudah, simple. Memang senang di mulut, tapi susah untuk dipraktikkan. Kita mahu ataupun tidak mahu, kita anggap dia sebagai satu cabaran. Kita berusaha untuk mengubah. Okay, Allah telah datangkan kepada hamba-Nya Nabi Muhammad sebagai pembawa rahmat, sebagai saya untuk membawa untuk engkau membawa perubahan, daripada penderitaan kepada kebahagiaan, daripada kegelapan kepada cahaya. Kemudikan dirimu dan ahli keluargamu dengan jalan Nabi, yang saya engkau dan keluargamu memiliki dua kebahagiaan, iaitu dunia dan akhirat. Okay. Fakir Allah Ibrahim Syakiri, penulis buku ni mencadangkan kita untuk kita kembali ikut jalan Nabi Muhammad SAW. Dan saya kita akan dapat dua kebahagiaan, yang dunia dan juga kebahagiaan akhirat. Okay. Bukan boleh kita nak ikut contoh-contoh teori-teori keluarga bahagia yang dipraktikkan daripada barat, tak jadi masalah. Tapi kita dah tahu sebenarnya rahsia kebahagiaan itu ada pada baginda Nabi Muhammad SAW. Nabi lah yang paling bahagia, sebab dia membawa kebahagiaan itu dalam dua package, iaitu package dunia dan package akhirat. Teori-teori yang dikeluarkan oleh para pensyarah, oleh profesor, bukan mereka itu tidak bagus ya, dari sudut ilmiah dia mereka buat kajian dan sebagainya, tetapi sesungguhnya apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW itu adalah hakikat kebenaran. Butakah kita melihat kebenaran yang Nabi bawa? Cukuplah dibuktikan dengan apa yang berlaku dunia akhir zaman ketika ini telah diberitakan oleh Nabi beberapa tahun yang lepas. So kat situ dah cukup bukti dah, tak perlu pembuktian saintifik dah. Apa Nabi cakap, Nabi tak pernah, orang masyarakat kita tak boleh nak predict pun, tak boleh nak jangkakan pun, tapi Nabi dah tahu dah disampaikan. So kat situ dah menunjukkan bahawa Nabi ni sangat istimewa dan berpraktikal kan, maksudnya so bawa lah keluarga kita kembali kepada Nabi Muhammad. Saya kebahagiaan itu akan datang, bukan sahaja dunia tapi akhirat sekali. Mungkin pada satu sisi kita nampak keuntungan itu macam sama-sama, tapi yakin maksud saya sama-sama ni macam mana, mungkinlah kejayaan itu hadir lambat, tapi lambat itu mungkin ada sebab musababnya yang pelbagai yang kita tak tahu rahsia di sebaliknya, yang hanya tahu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, ilmu pertama yang wajib diajar bagi ahli keluarga, untuk kita kepada ahli keluarga ni,
Yang pertama sekali kena ajar adalah ilmu mengenal Allah. Bawa keluarga kita kembali kepada ilmu mengenal Allah. Ya. Kemudian barulah ilmu fiqh yang berhubung dengan hukum beribadah. Kemudian ajar mereka ilmu adab, yang ilmu tasawuf, yang berhubung adab dengan Allah dan adab dengan manusia. Kemudian ajarkan lagi mereka ilmu fardu kifayah berhubung dengan keduniaan. Bertawakal pada Allah, yakini rezeki dari Allah, jangan ajar mereka bergantung selain dari Allah. Okay. Saya personally sendiri pun kadang-kadang perkara ini macam menggugat. Bila aku tak kerja, aku tak dapat sumber pendapatan, sumber rezeki. Aku tak kerja, aku tak dapat gaji, aku tak dapat duit. Aku tak memikirkan sangat sebenarnya dengan bekerja baru akan datang sumber rezeki. Itu pun sebenarnya adalah satu tindakan yang kurang bijak untuk orang yang benar-benar yakin dengan kalam Tuhan, yakin dengan apa yang dibawa dan disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW. Bertawakal kepada Allah, yakin rezeki itu daripada Allah. Penyerahan yang pertama adalah segala total 100% bulat-bulat kepada Allah SWT dan diikuti dengan usaha dan ikhtiar. Tidak boleh juga kalau kita duduk saja surah tak apalah, surah pada Allah, aku surah pada Allah, surah pada Allah, tanpa ada sedikit usaha. Bahkan doa itu memohon kepada Allah Ta'ala itu juga adalah usaha sebenarnya. So dia kena bergerak seiring. Kita tidak boleh bergerak dalam keadaan just vertikal semata-mata dan juga tidak boleh bersifat horizontal semata-mata. Dia kena vertikal dan horizontal. Kan Allah dan Muhammad itu tidak berpisah kan. Syariat dan hakikat itu tidak berpisah. Dia mesti bergerak seiring horizontal dan vertikal. Dan kita jangan ajar anak kita untuk bergantung selain daripada Allah. Yang itu yang pertama sekali. Letakkan apa-apa pun, letakkan keberanian, keyakinan, keluhuran itu hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yakinlah jika anak memiliki jiwa akhirat, dunia akan mereka miliki. Dapat akhirat, insya-Allah akan bonus dapat dunia ni sekali Allah Taala bagi dekat kita. Tapi kalau kita bagi saja dunia semata-mata tanpa pergantungan kepada Allah, mungkin anak itu akan berjaya daripada sisi kata baca manusia yang ramai, tetapi pada sisi Allah SWT nothing, zero. Tidak ada yang dipanggil kejayaan kalau hanya dia berjaya, bijak pandai, tetapi dari sudut akhlaknya, dari sudut moralnya, dari sudut adabnya tidak ada, tak ada makna. Yakinlah jika mereka memiliki akhirat dunia dalam genggaman, mereka tidak akan susah walaupun seluruh dunia menyangkakan mereka susah. Batin mereka tenang dalam dekapan Ar-Rahman. Untuk orang biasa kita nampak kan, kita kata orang yang hidup beragama ni hidupnya susah ni, dia tak bekerja, kesiannya dia tak bekerja, tapi anaknya ramai. Kita yang bekerja ni anaknya seorang, dan kita yang bekerja ni pula anak kita ada masalah sakit, didatangkan dengan ujian-ujian segitu, tapi mereka yang anaknya ramai ini walaupun kita kata tidak bekerja, dan yang mana penyerahannya seluruh hidupnya digembelingkan untuk tujuan dakwah, elok, sihat walafiat, anaknya hebat, sihat-sihat, gemuk-gemuk lagi sih. Okay. Jadi kat situ kita jangan meletakkan logik akal melebihi daripada logik ketuhanan. Tak boleh, tak terjangkau kuasa Tuhan ni, kita tak boleh nak nafikan. Okay. Walaupun kita nampak mereka itu, tapi sebenarnya batin mereka tak macam bahagia sangat jiwa mereka dengan Allah SWT. Mereka akan menjadi anak yang memberi kasih sayang padamu walau apapun keadaan mereka. Anak-anak kita yang mana hidupnya sepenuhnya kita serap, kita berikan, bekalkan dengan disiplin ilmu tadi, iaitu mengenal Allah dengan fiqhnya, dengan fardu kifayah. Mereka inilah yang akan menjadi saham yang akan membantu yang akan menjaga kita bila kita memerlukan pertolongan. Okay, bukannya anak kita yang mungkin anak kita berjaya pandai, tapi kita tidak bekalkan dengan kasih sayang Allah, kenal Allah tu. Jadi mungkin anak kita ni akan serahkan kita kepada pusat jagaan keluarga masyarakat. Itu kita tidak tahu kan. Okay. Jiwa yang terikat dengan takwa tidak akan kering dengan kasih sayang. Kasih sayang adalah sifat Allah yang dianugerahkan kepada hamba-Nya yang dikasihi. Ramai yang tidak yakin dengan Allah, mereka lebih yakin dengan kepada perkara lain yang dianggap menjamin masa depan. Adakah ada lagi kekuasaan yang hebat selain daripadanya untuk menjamin masa depan? Keraguan melambangkan tiadanya cahaya pada hati. Ragu-ragu kepada kebesaran, ragu-ragu kepada rezeki Allah, ragu-ragu kepada kekuasaan Allah, melambangkan tak adanya cahaya pada hati. Yang menjadi buta untuk melihat kebesaran Allah dalam menjamin dan memelihara hamba. Cukuplah Allah sebagai penjamin dan pelindung. Sesungguhnya dia amat bersifat kasih dan sayang. Jika anak terlalu liar dan keras hati, banyak akan membaca doa Nabi Allah Ibrahim. Ini untuk mereka yang ada masalah dengan anak.
praktikkan doa Nabi Ibrahim, Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati. Surah Ibrahim ayat 40. Surah Ibrahim ayat 40. Okey. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dzurriyyati. Wahai Tuhanku, jadikanlah aku orang yang mendirikan sembahyang dan demikianlah juga zuriat keturunanku. Susah pun, kalau susah sangat bahasa Arab tu, kita doa dalam bahasa Melayu, Allah Tuhanku jadikanlah aku ni adalah orang yang mendirikan sembahyang, menjalankan ni, dan demikianlah juga zuriat keturunanku. Dan aku minta Nabi aku sehingga sembuh matanya dia kata. Buka apabila menyentuh Nabi. Sesungguhnya anak itu bagaikan kain putih, ibu apalah mencorak jiwa pemikiran dan budaya hidupnya, sama ada dengan jalan Islam, Yahudi atau Nasrani. Seperti selalu kita dengar hadis ni, anak-anak itu dilahirkan dalam keadaan fitrah, maka ibu apa yang mencorakkan Yahudi, Nasrani atau Majusi. Hadis riwayat Bukhari dan juga Muslim. Okey. Siapakah yang perlu ditangisi kepada anak yang tak mengenal budi atau diri sendiri yang tersalah memilih jalan mendidik mereka? So, bila anak kita bermasalah, bila anak kita mungkinlah membuat kesilapan yang tidak menyenangkan hati kita, yang perlu kita reflect balik adalah adakah salah anak kita itu sendiri ataupun salah kita dalam mendidik dia. Mungkin kita ada mistik lah. Yang itu yang kita kena cek diri kita balik, perbaiki diri kita balik, sentiasa muhasabah diri kita. Okey, kembali pada Tuhanmu dengan penuh keinsafan, bertaubatlah dengan taubat nasuha, dan jangan berputus asa berdoa agar anak yang mendapat hidayah. Jangan sekali-sekali kita give up dengan anak kita. Terus berdoa, walaupun kita kata aku berdoa banyak kali dah, atau kata berbuih dah mula aku berdoa kepada Allah Ta'ala. Okay. Tapi anak-anak kita berubah, terus jangan putus asa. Kan, dengan bila kita terus berdoa, terus meringkuk, terus memohon pada Allah Ta'ala dengan sebenar-benar keikhlasan, mungkin di situ Allah sebenarnya sedang memandang kita. Tapi Allah tidak lagi menganugerahkan kepada kita, tapi Allah sedang memandang kita dan Allah nak kita terus bersama dengan dia, merintih memohon kepada dia. Sebenarnya dalam keadaan kita memohon dan berintih kepada dia, itulah sebenarnya kita sedang hampir berlari kepada Allah. Kita semakin dekat dengan Allah, semakin berdamping dengan Allah. Dan kalau kita berdoa tu tadi, walaupun kita kata minta Allah tak dengar doa, tak, jangan berputus asa, terus kita berdoa, tebus kesalahanmu. Jika kamu ada ilmu atau harta, infaklah ia kepada usaha membimbing anak-anak kecil umat Nabi Muhammad kepada Islam. Mereka menjadi anakmu dalam keturunan rohani, mereka lah akan menjadi pembantumu di akhirat kelak. So kat sini penulis maklumkan pada kita, dalam masa kita terus berdoa minta pada Allah Ta'ala untuk memberi hidayah kepada anak-anak kita, boleh juga untuk kita tebus balik kesilapan kita dalam mendidik anak-anak kita tu, kita bantu anak-anak kecil umat Nabi Muhammad, anak-anak fakir miskin, anak-anak yatim, ataupun mereka-mereka yang berada di madrasah, mereka-mereka yang berada di pondok-pondok, mereka yang berada di ribat-ribat, bantu mereka, salurkan keuangan kalau ada kemampuan dari sudut keuangan, ataupun kita ada dari sudut kepakaran, kepandaian, kebolehan yang kita ada, salurkan kepada mereka. Jadikan mereka anak-anak angkat kita, ataupun bahasa yang digunakan di sini, mereka menjadi anakmu dalam keturunan rohani. Mungkin tadi anak yang di rumah tu tadi adalah anak dari sudut zahir kita, anak-anak dari sudut anak kita lah yang mempunyai pertalian hubungan darah. Tapi anak-anak kita yang berada di madrasah, di ribat yang kita tanggung kosnya itu, yang kita bantu mereka itu dari sudut kepakaran, dari sudut keuangannya itu tadi, itu adalah anak-anak rohani kita yang jadi membantu, menolong kita. Mungkin anak kita tak mendoakan kita sebab ialah kesilapan kita, jadi na'udzubillah mudah dijauhkan daripada anak-anak yang sebegitu. Tapi anak-anak kita yang kita bantu di ribat ini, anak-anak kita yang kita bantu di madrasah ini, anak kita yang bantu di pondok-pondok ini, mereka lah menjadi anak-anak kita, anak-anak rohani kita. Wa an a'mala salihan tardahu aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika inni minal muslimin. Ya Allah, berikanlah kebaikan kepadaku dengan memberi kebaikan kepada anak-anak dan keturunanku. Sesungguhnya aku bertaubat kepadamu, sesungguhnya aku dari orang-orang yang berserah diri. Surah Al-Ahqaf ayat 15. Surah Al-Ahqaf ayat 15. Kita minta kepada Allah Ta'ala, penulis mengakhiri poin perkara yang ke-6 ini dengan berdoa pada Allah Ta'ala, ya Allah berikan kebaikan kepadaku dengan beri kebaikan kepada anak-anak dan keturunan kita. Sesungguhnya aku bertaubat padamu dan sesungguhnya aku dari orang-orang yang berserah diri. Bermakna pun sekali kita mestilah dalam meminta dan berdoa kepada Allah Ta'ala ni letak dengan penuh rasa hamba itu. Okey, jangan minta dalam keadaan memaksa kepada Allah SWT. Allah itu macam kita lah, kalau kita diminta dengan paksaan kita pun tak suka dia. Jadi mintalah dalam keadaan penuh kehambaan, kerana memang sesungguhnya kita ini adalah hamba Allah Ta'ala.
serahlah diri kita bulat-bulat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wala haula wala quwwata illa billahil azim. Allah yang punya kekuasaan yang sebenarnya kita tidak ada daya dan upaya. Okey. Perkara yang nak dikatakan di sini yang best dalam perkongsian pimpin keluarga muka syurga ini, yang pertamanya, apabila kita melihat masalah dalam kalangan ahli keluarga kita, janganlah kita menuding jari kepada mereka. Sebaliknya, dilihatlah pada diri kita sendiri. Barangkali ada kesilapan lampau, barangkali ada kesalahan, ada dosa yang telah kita lakukan yang menyebabkan mereka jadi sebegitu. Jangan kita mudah begitu menuding jari kepada mereka. Sebaliknya, periksa diri kita sendiri dan cari jalan untuk kita memastikan mereka itu mampu berubah. Misalnya yang jalan contoh yang diberi ini adalah untuk kita bertaubat dan kita tebus kesalahan kita dengan menginfakkan harta kita, menginfakkan ilmu kita kepada anak-anak lain. Mudah-mudahan anak-anak kita dengan asbab kebaikan yang kita jalankan itu memberi kebaikan pula kepada anak-anak kita. So dekat situ poin yang nak dikongsikan. So mana sekalipun doa yang diamalkan, yang diperkongsikan untuk kita amalkan di sini ialah surah Al-Kahf ayat 15 dan juga surah Ibrahim ayat 40. Surah Ibrahim ayat 40, wahai Tuhanku, jadikanlah daku orang yang mendirikan sembahyang dan demikianlah juga zuriat keturunanku. Surah Ibrahim ayat 40. Surah Al-Kahf ayat 15, ya Allah, berikanlah kebaikan kepadaku dengan beri kebaikan kepada anak-anak dan keturunanku. Sesungguhnya aku bertaubat kepadamu dan sesungguhnya aku dari orang-orang yang berserah diri. Okey, itu perkongsian kita yang ke-6 untuk siri kali ini, iaitu buku Bisikan Pembuka Rahsia Jiwa. Sekali jangan lupa subscribe channel Syura'ul Fatih untuk cek sembang tauhid. Perkongsian ini mudah-mudahan memberi kebaikan kepada saya, sebenarnya bukan untuk nasihat orang lain. Okey, sekian, jumpa lagi untuk masa akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.